Kita akan
0-0 and hit. Awak na. Chicken football betul. Aja. 3 minutes 10 seconds. Ira, mana? Hendak. Boy. 11-2. 3 minutes. Kebas. Good!
Lagi ke ha? Powerboy. 23-11.
Gleng. Lepas. Lepas ke. Ready? Second, second, second. Nice game, nice game, nice game. Lari kat lang sama serutan ya. Next game, Ubo Tower.